Kita fikir tuan-puan sekalian, kenapa urusan kita dengan pemandu grab, bila kita bayar RM30, urusan beres, selesai. Tak pernah turun ke ungkit lagi kita dengan pandu grab tu, ada tak jumpa pemandu grab tulis dekat Facebook dia? Ingatlah semua orang yang pernah saya hantar. Betapa besarnya jasa saya. Dia tak pernah. Ustazah buat satu analogi ya tuan-puan. Analogi ni ustazah ambil daripada kisah sebenar. Ya, yeah, kisah sebenar. Adalah satu hari tu ustazah nak pergi klinik. Uh, kemudian tengok-tengoklah siapa yang boleh tolong bawa ustazah. Kan? Sebab klinik tu parking susah. Dan memang sekarang ni sejak lepas PKP ustazah memang memang tak ada orang tolong pandu eh. Jadi Ustaz akan tengok siapa yang boleh tolong. Hari ni tak ada orang boleh tolong. Ustaz buat sendiri kereta. Biasa. Dia memang Ustaz suka. Jadi tapi cukup masalah klinik ni parking tak ada. Susah parking. Jadi Ustaz kata tengok anak laki-laki Ustazah. Dia dah dapat anak pula. Sekarang tak senang hati dia kan menanti Ustazah kan. Ni kita entah 2 jam kat klinik tu. Jadi tak nak tak nak bagi orang rasa tak, tak, senang hati kan. Ah tak apalah. Tak payah minta dia tolong hantar. Uh, ada yang seorang lagi tu pula baru habis periksa kan nanti nak periksa lagi esok untuk kertas lain pun tak payahlah uh, tengok ustaz pula ustaz siap-siap nak pergi luar negara kalau dia menunggu ustazah 2 3 jam ustazah pun rasa tu buang masa jadi ya tak ya naik grab uh, ha, kan senang ya kita ada app grab kan ah oh, dah ustazah uruskan dengan grab so naik grab Dekat situlah usaha belajar tuan puan sekalian. Dan Zah pekang benda tu sampai hari ini. Hanya dengan peristiwa naik grab. Ya, pagi tu. Zah naik grab yang bawa Zah orang Cina. Lelaki. Ya. Bila kita naik tu, Zah melihat usaha dia untuk menjadikan perjalanan tu selesa. Dia tanya, ma'am, uh, aircon okey kat belakang? Dah, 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 okey, okey, semua okey. Memang nyaman naik kereta dia ya yeah, account okey lepas tu bila aircon dah okey dia kata okey ma'am uh, saya bukakan apa ni uh, lagu eh so kata lagu apa pula nawang lah ni lepas tu dia buka tu bukan lagu dia buka bunyi air terjun macam spa ustazah ni mula fikir dia ni kenapa nak suruh aku tidur kau nak bawa aku ke mana kan ni kereta tu kan? Kau ni kalau tertidur ni kan tak, tak ke klinik jawabnya. Tapi dia, okey dia buka. Lepas tu dia kata, okey volume okey, volume. Bersama sama cakap, okey perlahan sikit lagi, perlahan sikit lagi. Tapi bayangkan dalam kereta tu tuan puan, dah lah sejuk dia sedap-sedap. Kita duduk belakang. Lepas tu ada bunyi air terjun. Memang Ustazah nak lelap tapi sebab takut tertidur kan, kita kita seorang-seorang kan, takut tertidur, Ustazah berfikir. Allah bagi idea lah berfikir. Ah, yang tu Ustazah nak cerita apa yang apa yang Ustazah terfikir pada hari itu biiznillah. Ustazah kata, Masya Allah, Subhanallah. Pemandu Grab ni bawa kita tuan-puan. Ia adalah satu yang sama kalau anak kita bawa kita. Atau kalau kita bawa mak kita Mak kita nak pergi hospital, nak pergi klinik, kita bawa sama je. Betul tak? Prosedur naik kereta macam mana? Buka pintu dulu. Pasang enjin, Itu jugalah minyak ke, kelas ke, apa sama. Lepas tu jalan dia sama. Bukan kata bila kita hantar mak kita, kita kena tawaf klinik tu tujuh kali pusing. Tak. Sama. Tapi tu saya terfikir tuan-puan sekalian, kenapa urusan kita dengan pemandu grab bila kita bayar RM30, urusan beres. Selesai. Tak pernah turun ke ungkit lagi kita dengan pandu grab tu. Ada tak jumpa pandu grab tulis dekat Facebook dia? Ingatlah semua orang yang pernah saya hantar. Betapa besarnya jasa saya. Dia tak pernah. Sebab apa? Dia orang takkan rasa berjasa lah tuan-puan. Tuan-puan dah bayar RM30. Dah bayar RM40. Satu saja fikir. Yang kedua tuan-puan, dengan bayaran RM30 tu bersusah payah dia nak bagi servis yang terbaik dan dia mengharapkan kita akan rate bagi penilaian pada dia. Dia dah bagi dah Cina tu 5, 5 star. Ya? Yeah? Dia nak minta tuan-puan 5. Hanya dengan RM30, RM40 saya fikir apa tu orang puan? Dia kata, Masya Allah, kenapa kalau aku tolong orang, tolong suami sendiri, tolong isteri sendiri, tolong mak ayah sendiri, tolong anak-anak sendiri, urusan kita tak beres. Lepas lima tahun kita ungkit. Lepas tiga tahun kita ungkit. Suami banyak mana ungkit pada isteri. Isteri banyak mana ungkit pada suami. Kita banyak mana ungkit pada anak-anak. Kita tolong kawan kita, kita ungkit. Semua benda kita tolong orang, akhirnya menjadi kelukaan kepada diri kita bila kita rasa orang tidak hargai. Kita dah buat baik, tiba-tiba kebaikan yang kita buat jadi kesakitan kepada kita. Kenapa? Apakah kerana tak dibayar dengan RM30? Apakah kerana tak dibayar dengan RM50? Padahal tuan puan, Semuanya dibayar oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakah besar lagi 30 nak banding dengan bayaran yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada anak-anak yang memudahkan urusan mak bapak dia. Tuan puan tengok macam mana anak-anak bawa mak ayah naik atas kereta. Yang baik-baiklah, yang kurang tu. Ya, ada mak-mak naik kereta dengan anak, -anak. dia pegang tu pemegang tu sampai merah-merah. Ini cerita. Birat tangan eh. Anak tak peduli, mak sudah tua pun dia bawa kereta ikut cara dia. Yang orang tua dia punya takut ha, macam tu apa, buai-buai megang. Turun tu, dirat tangan. Nampak tak tuan puan? Eh, cuba orang grab bawa macam tu. Ha, cuba dia bawa macam tu, tutup lah. Tak ada dah, dia takkan kerja grab lagi dah. Tapi, sebab apa? Sebab dia fikir dengan duit RM30, RM40 yang Allah nak bayar kepada anak-anak yang berbakti, yang Allah nak bayar kepada suami yang rahmah kepada isteri dia, yang Allah nak bayar kepada isteri yang buat baik kepada suami dia, kita tak nampak kebayaran yang Allah nak bagi ni. Dan kita tak boleh merasa cukupkah dengan bayaran yang Allah nak bagi? Sikit ke yang Allah nak bagi? Itu soalan dia. Ya. Sikit ke yang Allah nak bagi? Tanya dia kita. Banyak, dunia akhirat Allah akan bagi kebaikan Jadi dengan naik grab tu tuan-puan Dia kata, Ya Allah aku nak selesai semua urusan dengan orang Kalau aku ada buat baik dengan sesiapa pun Urusan tu dah selesai Tak perlu diungkit-ungkit lagi Nak bebas Tuan-puan sakit tau Kalau kita hidup ni Umur dah lima puluh kita menarik kebaikan-kebaikan yang kita bawa tu kita sendiri yang bawa tarik-tarik sebab kita masih nak orang hargai saya ni banyak jasa saya ni berbudi benar yang ringannya apa dia kebaikan saya Allah catat Allah tak pernah lupa Allah ganjari dan ganjaran yang Allah bagi bukan RM30 bukan RM50 terlalu hebat dunia akhirat tak payah kita ingat lagi dan itu yang kita katakan merasa cukup dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan bila kita buat sesuatu kerana Allah subhanahu wa ta'ala, kita nak buat servis yang terbaik tuan puan. Sebab orang boleh buat yang terbaik semata-mata kerana gaji RM5,000. Pramugari atas pesawat tu tuan, tuan puan tak pernah berhenti senyum. Tapi anak tak boleh tak boleh senyum dengan mak ayah dia. Semasa khidmat, semasa melayan mak ayah. Padahal Allah nak bagi apa? Syurga. Syurga. Bayangkan sahabat-sahabat sekalian. Cuba bayang. Anak-anak yang boleh khidmat pada mak dia. Ni cerita pasal naik kereta 30 ringgit tu. Pasal dia pergi pasang bunyi air terjun tu tuan puan. Saya so, kata macam-macam sekarang idea dia. Saya kata kalau anak yang bawa mak dia ada anak-anak macam tu okey dia dia fikir masa nak bagi perjalanan 2 jam untuk mak dia selesa ada anak yang tak fikir perjalanan 6 jam letak mak dia duduk dengan anak-anak dia yang yang berlari-lari melompat-lompat dalam kereta tu isteri duduk depan kalau saya fair ustazah tu puan sekalian kalau perjalanan jauh mak duduk depan supaya dia free daripada kerenah anak cucu kat belakang Biar isteri kita duduk belakang. Pasal anak, dia jagalah. Tapi ni maklah yang memangku anak kecil. Cucu dia. Ni contoh. Sebab anak tu tak fikir servis terbaik. Boleh bayang tak orang grab, suruh kita pegang anak dia. Ah, turun dan nak cik kat sini. Ah, biar cik jalan kaki lah, tak kuasa pegang anak orang belakang. Contohnya lah. Ni pegang. Jadi saya kata ada anak yang yang kerana dia tahu ganjarannya di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala okey tengok mak ni kan 5 jam ni mak mesti nak minum air mak air kat depan ni dah ada yang saya letak kang kaki mak ni kan dekat bengkak jalan jauh mak ni saya letak ada ni tinggi sikit untuk letak kaki mak ada cushion ni kalau mak ni kan buka kasut mak letak kaki mak kat sini Ah, mak ni ada bantal kat belakang. Kok mak sakit belakang mak pakai bantal ni. Ni mak ada selimut kecil. Kok mak sejuk ni selimut. Mak ni baju-baju sejuk. Subhanallah. Kamu nak siapa sebenarnya? Kamu nak apa? Tanya kat anak tu kan? Nakkan pandangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nakkan ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Besar tuan puan. Soal orang yang merasa cukup dengan Allah ni, dia bebas. Dia tidak ada mengharap apa orang akan baik dia. Tak payah fikir yang tu. Sebab apa? Tidak sama dan tidak berbalai dengan apa yang Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan kepada kita. Tapi dek kerana kita tak nampak. Ya, tak nampak ganjaran yang Allah bagi kepada kita, tidak merasa, benar-benar merasa cukup dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka hati kita terikat dengan banyak benda menyebabkan kita tercari-cari di mana kebahagiaan